Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Okay, welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. So guys, kau tengok kat belakang Wan sekarang ni, kita ada Ford Mustang warna biru. Ini diterbangkan khas daripada Kota Baru Kelantan. Support kita kat sini semua. Okay, COVID-19 tak menunggu lagi. Oh, keluar kacik Kelantan pula. Lepas tu, apa orang kata, tak boleh nak datang sini sebab ada PKPB. Dan era semua tak boleh nak rentah gitu. Jadi, customer kita kan booking towing, hantar towing daripada perjalanan Lapejet. Lapejet perjalanan hari ni dah sampai ke City Motorsport. So, kamu komen semua tengok video sampai habis. Aku orang perak lah pula. So, tengok video sampai habis. Sebab akan cerita apa yang kita akan pasang dekat Ford Mustang ini. Okay, ni kereta dia, dia kaca standard lagi, supaya orang boleh tengok. Tengok standard lagi, kita akan buat full conversion to GT500 body kit. So kereta masih dengan keadaan standard, supaya orang boleh tengok. So apa yang kita akan pasang dekat bahagian interior, kita akan convert dia punya steering, Sony steering, double steering standard. Kita akan convert kepada rev meter carbon fiber steering wheel. So kereta sebelum kita convert, tengok video dah sampai habis, sebab akan cerita apa yang kita akan convert pada Ford Mustang ini. Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Buat cakap kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. So korang tengok, hari ni kita akan deliver sebiji Ford Mustang ni kepada Kota Baru Kelantan. Masa PKPB ni kan, so customer tak boleh nak bawa kereta. Jadi customer dah towing kereta daripada Kota Baru Kelantan datang ke City Motorsport untuk buat full conversion to GT500 body kit. So ni dah dia. Hari ni done, semua dah siap. Kau tengok towing pun dah standby. Towing pun dah standby nak hantar ke Kota Baru Kelantan, nak hantar ke customer balik lah. So jom tengok kereta ni sikit. So kita tengok kereta, masa customer ni hantar, kereta masih lagi standard. Standard pekak. So sekarang dah berubah wajah. Kita dah convert satu set bumper apa semua to GT500 body kit. Front bumper, front hood, bonnet, and then side skirt. So tengok, lepas tu dengan door panel carbon fiber, side door panel carbon fiber, GT500 spoiler carbon fiber. Korang tengok rear bumper with rear diffuser, GT500 pun kita dah pasang dekat kereta customer ni. Dekat bahagian dalam apa kita dah pasang? Kita dah pasang rear meter carbon fiber steering wheel guys. So tu dia steering carbon dengan rev meter sekali. Kita tengok Alcantara leather memang sangat-sangat terbaik lah. So kalau korang cari sini terbaik untuk Ford Mustang, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. So kalau korang customer jauh pun boleh setting towing, boleh setting towing untuk hantar kereta ke City Motorsport Bandar Sunway. Okay, so Wan akan bawa kereta Abang Syarul semua ni kereta Abang Syarul. Kita akan towing pada Kota Baru Kelantan. Pasti putih tak silap Wan, pasti putih. So proses kita nak hantar lah pada kereta customer. Selamat bang, deliver kereta customer ke Pasir Putih Kelantan. So guys, sebanyak tempoh PKPB ni, so kalau korang yang duduk jauh-jauh tu lah, yang duduk dekat negeri
Kedah ke, Penang ke, Johor ke, Kelantan, Terengganu ke, kalau korang nak pasang barang atau nak buat conversion pun dikit, okay, boleh setting towing, boleh setting towing untuk korang hantar kereta ke City Motorsport. So untuk daripada City Motorsport hantar ke sana, kita boleh berurusan by towing pun boleh. Tapi ada extra charge lah, minta maaf. Sebenarnya PKPB ni kita terpaksa menggunakan orang kata perkhidmatan towing untuk memudahkan kita buat bisnes lah, buat modification, conversion apa semua. So stay tuned with us, City Motorsport, Bandar Sunway.